Kerajaan Terengganu telah melaksanakan 5 strategi utama bagi memacu anak syarikat kerajaan negeri GLC di bawah kumpulan Terengganu Incorporated Senjan Berhad, Terengganu In yang berprestasi rendah ke tahap terbaik. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar menjelaskan, inisiatif untuk memastikan prestasi kewangan GLC selari dan sejajar dengan matlamat Terengganu In adalah dengan melaksanakan Group Business Pay and Budget yang bertindak menilai strategi dan pratindakan setiap syarikat. Yang kedua adalah pelaksanaan kajian separuh penggal mid-year review performance dengan izin bagi setiap anak syarikat bagi memastikan prestasi berada di atas landasan yang betul. Yang ketiga, pelaksanaan corporate exercise seperti realignment exercise dengan izin yang melibatkan pengstrukturan, penggabungan dan pengambil alihan syarikat. Selain daripada itu, recovery plan dengan izin juga dilaksanakan bagi memastikan pemulihan prestasi kewangan anak syarikat yang mengalami masalah aliran tunai dan kerugian yang berterusan. Beliau berkata demikian ketika menjawab pertanyaan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Manir, Hilmi Harun, pada mesyuarat ketiga penggal kedua Dewan Undangan Negeri Terengganu ke-14 Bajet 2020 di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu.